Oi, kalau sebelum video ini saya kau minta tekan subscribe tu sebab subscribe tak pernah naik pun. Selalu sikit. Memang tak naik-naik sampai satu subscribe pun tak naik. Okey, kau please subscribe sampai 5k, okey? Let's go, kita start. Hello guys, kali ini kita nak aja cara apa tu nak Minecraft korang tu jadi apa namanya cantik macam yang dia contoh ni guys. Ni pasang tadi lumayan keren guys. Dia cukup red. Okay, caranya tapi sebelum saya ajar caranya, sebelum tu korang kena tekan subscribe sebab subscribe tu free. Kalau korang tekan like pun boleh. Okay, first kita kena pergi dekat channel Juna 69. Korang nampak dekat situ. Kita buka description. Dan kita kat sini ada Minecraft lah. Tapi yang pakai craftman tu memang tak kena support dah. Okay, jadi yang ini link texter pack Juna 69 pack. Ya, terlalu terang. Lepas tu kat sini 1 MB je. Murah pula. Dia apa tu? Itulah. Dia tak pula. Okey. Lepas tu lepas download korang kena buka Zarchiver. Ya. Dan kita dah pilih je guys. Sekejap guys, saya tulis dulu. Dan ni yang kau tekan extract and salah pula. Kita tekan dekat sini. 1 2 3 4 5 je orang. Jom. 1 2 3 4 5. Kat sini. Jaya. Jadi ni. Ya ampun, error. Okey, kita buka balik Saya salah pula guys. Okey. First korang buka download macam tadi. Dan korang pilih apa namanya carpet tadi. Carpet. Carpet lagi. Dah tak apa. Okey, kat sini korang tekan extract. Ni kau extract kat sini dan kau nampak karpet. Karpet ni kita tahan cut and download tekan yang atas sekali device memory. Lepas tu pilih games com.mojang resource jpeg. Itulah, tak tahu. Korang kena tekan gambar paste ni. Okay. Okay, lepas masuk korang buka Minecraft. Sekali lagi dekat craftman memang tak kena support . Kalau nak craftman cubalah tengok YouTube ada ke tak. Dan ni dah terbuka Minecraft beta. Okay, kita akan test Create new world. And kita pilih creative lah. Okay, dan infinity. Dan first dekat yang resource. Tak tahu nak cakap English. Yang atas sekali ni, yang ni add-ons, yang kat sini yang macam ada gambar kotak-kotak tu. Kotak ada pink dengan hitam. Korang tekan my pack and tekan carpet shader and activate and dah keluar kat sini and create. Then kita tunggu.
Tapi sekejap. Ah, okay guys. Dan korang lihat di Minecraft saya apa yang terjadi. Oh my god. Guys, lihatlah game saya. Minecraft saya sudah sangat cantik. Dekat sini kat bawah ni guys. Dari bawah tanah. Cakap lengannya tu. And dekat sini memang cantik guys. Kalau nak tengok, grafik dia memang mantap. Kau tengok. Okay, kita cuba test dengan torch. Okay, kita masuk ke bawah tanah ni. Oh my god. Guys, mantap. Memang mantap Minecraft yang baru ni ya. Hati-hati kat situ. Tak mati kan. Ha, mantap kan? Terang, lagi terang dari Minecraft yang biasa. Okay. Dan sekejap dia memang jadi sekejap lah. Dia memang sekejap. Okay, sampai sini je begitu. Kita jangan lupa subscribe and like this video, okay? Dan link dia ada kat deskripsi, okay? Description. And bye-bye.